Mainannya banyak. Main adek, api. Main kereta api. Gimana kereta apinya? Ini. Mana? Ini. Oh itu. Di jalan. Lagi jalan. Di jalan. Lagi jalan. Oh iya kereta api lagi jalan. Tut tut tut. Wah. Wow. Wow. Wah. Wah. Papa. Papa. Oh iya, berubah. Papa. Iya, papa. Iya. Enja. Wit. Wah. Cantik. Cantik. Umi sedih.